Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Nah, tapi kalau kita struggle, niat kita tu bertukar-tukar. Ayah kita nak jadi orang soleh. Ilmu kita pula kita tak belajar. Dia jadi fikir sendiri, duduk tepi tangga, termenung sendiri. Ilmu bukan begitu. Innamal ilmu bitta'allum, kata Nabi SAW. <coughs> ilmu itu dengan belajar ilmu ni bukan dengan baca dengan belajar ya baca tu salah satu proses belajar tapi ia tidak mengambil semua hakikat belajar kerana dalam rukun belajar mesti ada guru itu di antara rukun belajar mesti ada rujukan itu dalam rukun belajar kerana guru, -guru pun kadang-kadang dia lupa so, saya ada guru tapi guru saya tak ada rujukan ni Guru, dia mesti ada juga Dia mesti ada kitab dia, buku dia Itu dah menjadi Sunnatullah kepada semua para alim ulama Bila mereka mengajar anak murid Mereka mesti ada kitab Sebab mereka mengakui kelemahan mereka Mungkin lalai, mungkin lupa Mungkin silap cakap Maka ada rujukan Maka anak murid akan rujuk balik Tengok balik Karena sifat guru yeah. Mereka terbuka untuk ditegur Tapi tegur orang yang memang juga punya sumber bukan teguran kerana hendak merendahkan gurunya atau kerana emosinya sebab asasnya guru ni lebih pandai daripada kita itu asas dia tapi tidak mustahil ada keadaan tertentu guru ni mungkin boleh ditegur ada diceritakan ada seorang ulama namanya Syakik Al-Balqi seorang datang jumpa dia <tuh> tua dia orangnya di de jitu iaitu di Saya datang ni saya nak tobat sebab dosa banyak. Saya nak tobat dengan bimbingan syekh. Kita tuan-tuan kalau tobat seorang bagus. Tapi kalau kita tobat dengan dibimbing oleh guru lagi bagus, lagi cepat. Sebab dia akan tunjukkan jalan yang singkat kepada kita. Kalau kita tobat seorang-seorang, kita nampak jalan tu jauh. Tidak mustahil kita patah balik. Sebab itu menjadi ada orang dahulu mereka bertaubat dengan guru mereka. Yang dengan didikan. <coughs> Lalu kata Syekh Syakir. Qad Maji maji'aka ilayya. Kenapa lambat sangat datang? Kamu ni lambat datang. Tua-tua reta -tua pun datang. Kenapa tak masih muda? Pencing datang. Saya tak pencing, tak datang. Tak pencing datang. Ngaji ni, Ustaz kata sakit lambat kamu kau tak tak kata murid syekh belum lambat syekh dia lambat ni bila man datang mati baru lambat dia kata dia jawab pada syekh sebelum kalau orang tu masih hidup wala sabi botai belum nak anggap lambat lalu kata syekh betul awak cakap betul tetapi kita lagi mana belum mati dan kita nak buat baik kita nak taubat masih tidak dianggap terlambat masih awal masih masih boleh. Kita tak boleh kata orang tua baru lambat tak. Tidak ada istilah terlambat untuk mentaati Allah. Selagi mana kita ada nyawa. Yang terlambatnya bila mana seorang mati Dah maksiat memang terlambat. Kita lagi mana orang tua ada umur datang kat kita wala merangkak. Ustaz nak mengaji ni merangkak dah ni. Keringa pun dah pekak Nak mengaji belum terlambat. Lagi mana kamu ada ruh sebab itu bila ditanya pada Hasan Basri Ini orang umur 80 tahun Apakah dia masih kena belajar? Lagu kata Hasan Basri Selagi mana dia rasa dia boleh hidup Maka dia kena belajar Tentu kalau tuan-tuan belajar kat sekolah tadika Umur 80 tahun pun nak daftar Memang terlambat dia kata Pakcik ni apa kena Kita pergi kat tadika ni Pakcik nak daftar masuk tadika balik Nak belajar Atau tuan-tuan pergi ke Mak Tafi Umur 80 nak masuk mataras ni daftar satu, jam satu. Terlambat tak diterima. Semua institusi yang bersifat resmi tak akan terima kita. Tapi tidak rumah Allah. Dan tidak orang yang benar-benar mengajar kita agama. Dia akan terima kita umur berapa pun kita. Sebab dia benar ajar agama. Dia bukan beri sijil. Bukan ajar sijil, ajar agama. Kalau sekian seorang tu datang kadang kadang umur 80, even 90 tahun. Kita kata masih belum terlambat. Bagaimana kamu adanya ini adalah anak murid dia ni Semua tua-tua Semua tua-tua Apakah ini anak murid terlambat semua? Tak, ini anak murid yang Bersemangat, belajar Mereka memilih kemuliaan Walaupun kadang-kadang fikir malu Tua-tua mengaji Tuan-tuan Malu dalam keadaan kita belajar Jauh lebih baik Malu dalam keadaan kita jahil keaibannya sebenarnya bukan tuanya tapi jahilnya <coughs> tuai bukan air sebab kita tua lalu kita nak mengaji umur 80 baru daftar nak bela belajar quran tidak ada aib yang ada aib ialah orang yang terus memiliki kejahilan hanya sekadar hanya kerana nak elak malu tetapi kalau kadang-kadang kita terpaksa malu sekejap demi mencari kemuliaan itu tak apa kita akan mulia tak pernah Allah jadikan orang menuntut ilmu ini hina, ilmu dia. Tapi orang tak mengaji yang redha jahil ini yang hina. Jadi ini yang kita sebut tentang sebab kesabak. Kemudian kata Syamdul Qadir lagi, yang namanya dunia itu ialah bergantung pada zahir tanpa batin. Zahirnya cantik tapi niatnya rosak. Zahirnya bagus, hatinya dengki. Dalam hatinya ada semua kejahatan-kejahatan Dalam hatinya ada semua sifat-sifat sombong dan sebagainya Maka Sebagaimana kita dituntut untuk Menjaga yang Zahir Demikian ya, juga kita dituntut menjaga yang batin Maka orang yang saya katakan Cuba Melihat Zahir semata-mata Tapi hatinya tak dijaga daripada hasadnya dengkinya daripada wasang keburuknya daripada semua perkara maka ini sebenarnya sedang ditipu oleh dunia sebab tu tuan-tuan kita kena tahu apa itu dunia yang dilarang apa yang dunia yang tak dilarang kita dah sebut apa disebut sebut Syaf Jokal mengambil apa yang kita perlu apa yang menjadikan kita tenang apa yang menjadikan kita kenyang itu tidak disebut dunia yang dunia itu bila mana kita utamakan manusia daripada Allah kita membelakangi Allah SWT kita layang nafsu kita dan kita letakkan keutamaan nafsu daripada ibadat kepada Allah dan kita memandang sebab daripada penyembah sebab itu para ulama menyatakan dawaul qalbi salatatu obat kepada hati itu tiga yang pertama al-bu'du minan nas jauhi manusia ini kita sebut apa? Ini sebut Syahid Jokowi. Mengutamakan manusia. Jauhi manusia. Maksud jauhi manusia, jauhi manusia yang mengganggu ibadat kamu. Jauhi manusia yang menjadikan kamu nampak dunia berbanding akhirat. Jauhi manusia. Yang kedua ialah, At-Takabru'al-Al-Aghniyat. Tunjukkan bahawa kamu tidak perlu kepada orang yang kaya. Tunjukkan kamu tak perlu. Untuk selamatkan diri kamu. Dan yang ketiga at-tawadhu' lil fuqara. Tunjukkan rendah diri kamu kepada orang miskin. Maka hati kamu akan terpelihara. Dan tiga perkara. Sebab tu kita boleh ambil dunia. Dengan syarat dunia kita ambil untuk menjaga jasad kita saja. Jangan sampai bukan dunia ini diambil untuk jaga hati, jaga jasad. Dan kita mengambil akhirat untuk jaga hati. Kata Sufyan Al-Thawri. Ikhtar minat dunia Ma yurabi jasadaka Ambillah semua dunia yang boleh jaga jasad kamu Kita ambil insurans takaful boleh-boleh Itu jaga jasad kita Kita beli rumah ya, Itu jaga jasad kita Makanan yang baik-baik untuk jaga jasad kita Ambil dunia yang boleh jaga jasad kita Dan Ambillah akhirat yang boleh jaga hati kamu Wa minal akhirat Wa minal akhirat li kita yang dunia jangan ambil untuk jaga hati Ambil dunia sekadar jaga jasad Sebab dunia kita tak nak pergi dimasuk Dalam hati Akhirat yang akan masuk dalam hati kita Dunia pada gambaran Zahid Akhirat pada gambaran yang sebenar Jadi kalau kita ambil dunia Yang banyak Dan hati kita tak sombong, tak riak Maka kita selamat Dan kita tak tertipu daripada dunia Dan permainannya ada seorang ulama Dia kata Aku tanya kepada 700 orang guru aku Semua jawab dengan jawapan yang sama Dengan soalan yang aku tanya Tak ada beza Sa'al tu Sab'ami ati alimin An Wal kullu ajabu bijawabin wahidin Aku tanya 700 ulama 700 tok guru aku Soalan sama Soalan sama Dan jawapan pun aku dapat sama al kullu ajabu bijawabin wahid Semua jawab Aku tanya kepada guruku tentang Manil aqil Wal kayis Wal gani Wal fakhi Wal bakhir Aku tanya dengan lima soalan ini Pada tujuh ratus guru Tengok dia punya ramai tu Tujuh ratus orang Dia kata Aku tanya Wahai Tok Guru nak tanya Orang ada akal tu siapa? Yang kedua Orang cerdik tu siapa? Yang ketiga Orang kaya sebenar siapa? Yang keempat Orang fakir sebenar siapa? Orang miskin sebenar Yang kelima Orang bakhir sebenar siapa? Maka ketujuh-tujuh ratus Tok Guru aku jawab jawapan sama Kita dengar apa jawapan ulama' Betanya siapa dia orang yang ada akal Mereka jawab mereka Kalu kata ulama-ulama ini Al-akil Malayuhibud dunia Orang yang ada akal, orang yang tak cinta, tak sayang dunia Tentang Kita kalau sayang dunia memang masalah Dunia kita boleh cari Sayang jangan Sayang jangan Bila kita sayang dunia, hidup pun susah Sayang sangat dunia, susah Yang pergi, pergi yang datang datang Yang datang kita tak tunjuk gembira sangat Yang pergi kita tak berduka cita Dan kerana itulah dunia dia Datang dan pergi Datang dan pergi Hari ni untung esok rugi, Hari ni orang suka esok tak suka Bagi kita biasa Normal Hari ni orang sokong kita esok orang tak nak sokong kita Normal jadi orang yang akhir itu dia tak akan cinta dunia. Dia berurusan dengan dunia dengan cara yang mudah je. Mudah. Kita tengok orang tanda orang tu dia tak cinta dunia. Setiap kali berurusan dunia dia bersifat mudah. Dia tak ada susah-susah, biasa je. Yang kedua, bila ditanya siapa kau yang paling cerdik? Maka jawab guru-guru kami, orang yang tidak terpedaya dengan dunia. Yang tadi orang tak cinta dunia. Yang ni orang yang tidak ditipu oleh dunia Orang yang tak di oleh dunia Tak kena scam <coughs> dunia tak tak pernah boleh tipu dia tuan-tuan kita tengok atas dunia ni kan banyak skema skema orang kan kalau kena skam nampak macam bodohnya dia oh. macam mana saya boleh tertipu kan macam-macam bentuk pelaburan kat luar yang terbaru hampir berapa ratus orang kena skam dengan nilaian dia ratus juta dia ambil duit ke DBSP. Yang ambil duit pencing Yang pinjam bank Yang ambil duit nak pergi haji tu Melabur dulu lah sebelum pergi haji melabur dulu Habis Tapi bila kita ni Zohir Bukan kita menghina Zohir pandangan orang Orang kalau kena sekian kita nampak bodohnya dia Kenapa boleh tertipu Akhirnya yang tukang ngulas Lain kali jangan termudah tertipu Mana ni memang kena tipu semua Nampak bodoh Orang-orang yang disebut bijak Al-Fatin Orang-orang yang disebut sebagai Al-Qayyis Orang yang tahu tipu daya dunia Tentang dia tengok sekilah Dia tahu ni tak tipu Sebab apa dia? Orang yang bijak al Dia tengok tahu ni Dunia janji macam ni lah tipu Kita kadang, -kadang tengok bisnes Dia ajak kita melabur Tapi syarikat tu bisnes pun tak ada Kita pun apa bisnes dia Ni tak payah dia cerita pelaburan kita punya untung Masya Allah Labur sih Untung 3 juta Tak masuk akal Tapi orang macam ni Boleh masuk akal Sebab apa Dia ditipu oleh dunia Kita tengok atas kata Dia tak boleh percaya Mana mungkin Kalau macam ni Dia yang melabur dulu Dia dia yang owner tu Ataupun kerajaan Malaysia ni Yang ada hutang banyak tu Melabur lah Dia hutang banyak Kerana mereka tahu Ini semua skim Tawar untung banyak-banyak Kerja tak ada Kita jah labu Saya 4 bulan pertama saya dapat bonus Lepas tu tak dapat Dah setahun dah Dia ditipu Tapi orang yang bijak Dia mudah mengenali Karakter penipuan Wow ini dipanggil Al-Qayis Penipuan paling bahaya Penipuan dunia Penipuan skamer tu kecil je Penipuan dunia Seolah-olah dunia ni kita rasa macam kekal tak? Dunia tak kekal. Seolah-olah kita rasa dunia ni kita boleh hidup lama tak? Sampai masih kita akan mati. Ingat. Walaupun kita sihat, perfect, kita akan mati. Anytime. Kan itu mereka sibuk beramal akhirat. Sebab kita tahu tuan-tuan dunia ni akan berkesudahan. Kalau dunia tak sudah, kita yang akan sudah. Sebab so, dunia ni tak sudah-sudah lagi -sudah, belum kiamat. Ya? Awak nanti akan sudah kita sudah dulu Kena turun tangga jatuh mati Akhirnya Tersilap itu ini mati Kita orang yang bijak Dia tahu Dunia ni macam mana sifat Dia takkan ditipu Yang ketiga Siapa kaya Ketujuh ratus ulama ni jawab yang kaya Yang redha dengan pembahagian Allah Apa yang dapat Alhamdulillah Kaya orang ni Bukan kaya orang yang ada cek ada tu. Kaya sebenarnya tu. Sebab kaya memberi maksud tenang. Tenang. Kerana sifat yang dicari oleh orang kaya ialah ketenangan. Tapi kalau ketenangan ini diperolehi dengan sedikit rezeki, maka itulah hakikat kaya. Kita Alhamdulillah walaupun gaji ni menang tu, tenang. Itulah kaya. Redor ni pembahagian. Dan yang keempat ditanya, siapa dia orang miskin sebenarnya? Orang miskin ni orang sentiasa nak lebih lagi, nak lebih lagi. Orang miskin lah tu. Tak cukup. Man talabu ziyadah. Kita dah sebut dulu. Kata kita kalau nak cari rezeki ni, kita tak penat. Tapi kalau nak cari lebih tu penat. Nak lebih. Kalau setakat kita nak makan, tak penat. Bila kita lebih nak overtime, blah, bla memang penat. Jadi orang yang berjiwa, sentiasa nak lagi, nak lagi hal dunia. Ini fakir. Sehingga sanggup dia bergaduh berbaloh lah. Kaya dah gaduh orang miskin je. Gaduh hasil ringgit, dua ringgit. lah dia duit banyak tapi dia macam tak cukup. Itu kita dengar orang kaya tipu orang miskin. Kita macam-macam tak boleh fikir. Macam mana orang kaya boleh tipu orang miskin? Kawan tu dah tanah sekang-kang ke? Dia tipu lagi kawan tu. Oh. Kawan tu duit dah tak banyak. Gaji seribu sebulan. Dia tipu. Dia gaji ratus ribu sebulan. Kenapa? Kerana sebenarnya dia miskin. Sebab tu dia nak cari yang lebih Maksud kita sebut cari lebih Sehingga dia tak boleh halal dan haram Ini maksud cari lebih Dia kalau cari lebih tu halal Kita tak panggil cari lebih tak saya ni cari lebih Termasuk ke ni fakir Sebab saya ambil overtime time ni sah. Tu tak pergi kuliah ustaz tu Mikir cari lebih ke Saya pun sebab saya ada Buka lagi bisnes saya Ke cari lebih Maksud cari lebih Lain tak boleh halal haram Tu cari lebih Atas meja bawah meja Dia ambil belaka asal duit ini panggil orang fakir bagaimana tuan-tuan kita cari rezeki halal kita tak disebut fakir kita cari kurnia Allah tuan sesak saya nak banyak lagi kurnia Allah boleh saya buat banyak lagi kebaikan ya baik itu bagus itu semua kurnia Allah kita sebut yang tak peduli halal haram dosa pahala tak peduli waktu waktu semayang bang pun langgar semacam maka <tuh> okay, ini orang fakir siang dia kerja sampai tinggal Jumaat fakir dia Sampai tinggal Zuhur Asar Sampai tinggal Maghrib Isya Ini teruk sangat fakir ini Kan nak cari lebih Dan akhir Orang bakir sebenarnya Ialah orang yang menang hak yang wajib Yang Allah fardukan padanya pada hartanya Jadi bakir sebenar Dan definisi Islam ialah Orang yang tak nak keluar zakat makin ni bakir dia kalau keluar, dia keluar zakat, dia pun murah. Walau mungkin dia tak menyumbang sana, tak menyumbang sini. Dia dah keluar zakat, dia pemurah Sebab dia tak menang hak yang Allah wajibkan pada dia. Ada pun sedekah-sedekah lagi, itu ihsan dia. Itu tanda pemurah. Tapi kita tak boleh kata orang tu kedekut. Kalau orang tu tak nak derma, tapi dia dah keluarkan zakat, kita tak boleh kata dia kedekut. Tak boleh, sebab dia tunangkan. Sebab dalam zakat tu ada hak fakir miskin, semua ada hak dalam dia. Jadi pandai-pandai yang amir tadi bagi, atau pihak kerajaan bagi, Si kaya tadi Yang dah keluarkan zakat Dia tidak dianggap kedekut lagi Dia dah dianggap pemurah Sebab dia tak menghalang hak Allah Yang dicela dalam Al-Quran Yang tak bayar zakat Ada pun yang tak nak sedekah Mereka disuruh itu pulang pada dia Kalau dia nak lebih Carilah lebih Sebab Nabi SAW menyatakan Setiap orang akan berteduh di bawah payung sedekahnya Banyak sedekahnya Besar payungnya kerak-kerak Kelak diberi syafaat pada orang Untuk berada di bawah teduhan Di mahsyar masyarakat Orang yang sedekah banyak Dia akan jadi lebih gembira Nabi sama mem memberi perumpamaan Setiap orang tu umpama pakai baju besi Yang tekan di sini <coughs> Sampai seluruh badannya Setiap kali dia pemurah Baju itu akan longgar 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 Dia masih Dia rasa lapang dan boleh bernafas tapi bila ini mula kedekut, dia makin ketak, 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 ketak sehingga mencekik dan payah bernafas. Pada akhirnya kita dapati kegembiraan kita bila beri pada orang. Lebih daripada kita belanja untuk kita. Kita rasa lebih seronok. Ini tanda Allah Ta'ala berikan kasih sayang kepada kita. Pada waktu kita rasa beri duit ke orang lebih seronok daripada kita dapat. Maka ini tanda keimanan kita hari Jadi seronok bukan bukan belanja ke kita, kita seronok. Belanja ke orang seronok. Jadi gembira kita beli barang beli baju beli untuk kita tak rasa seronok beli untuk orang kita rasa seronok itu tanda Allah Ta'ala terima amalan kita bila Allah terima amalan Allah jadikan kita gembira bila memberi bukan gembira bila kita ambil untuk kita jadi kalau saya beli pakaian saya tu saya tak gembira sangat biasa je tapi kalau saya boleh beli, beli pakaian pada orang lain tak kira dia ni silaturahim saya ke orang miskin ke kawan-kawan saya ke saya rasa seronok sangat boleh tidur lainnya bukan beria kita ni ambil air yang lebih baik kita datang kita setakat makan durian makan durian kampung je kita Tapi bila orang lain nak makan durian kita beri durian terbaik ni ambil durian ni jangan ni durian ni kurang sedap pada kita makan yang biasa je kenapa? tanda Allah terima bila Allah terima amalan kita kita akan buat terbaik untuk orang lain walau untuk kita kita buat cikai kita pakai baju bandar je biasa kawan nak ambil baru ni suka je gembira Ini bila Allah Ta'ala terima amalan dia Maka dia hadirkan rasa gembira Orang gembira yang memberi lebih daripada dia menerima Maka inilah orang yang pemuah yang sebenar Dalam Pengurusan harta Baik itu Lima benda yang ditanya Yang penting kita sebut tentang Kaitan tajuk kita Tidak cinta dunia Tidak ditipu oleh dunia Dan redha dengan pembahagian Allah SWT dan tidak menghalang menghalang hak orang lain yang berupa zakat dan sentiasa dalam hati kita tidak ada rasa tamak, nak cari lebih, tidak ok, begini berurusan dengan dunia, kemudian kata Syam Dekadir bila engkau sudah membetulkan hukum dengan mengamalkannya baik, jadi kita nak tinggal tentang definisi apakah itu dunia yang membahayakan yang disebut oleh Syam Dekadir Maka kita nak baiki Bagaimana kita nak baiki? Dengan membetulkan hukum Hukum bagaimana dibetulkan? Dengan diamalkan Maka kita amalkan hukum tersebut Sehingga kita jadi penyanjung hukum Tentang kita bukan sekadar buat hukum Maksudnya Allah Ta'ala tetapkan halal haram, dosa, pahala Kita bukan sekadar mengamalkannya Memperbaiki dengan mengamalkannya Sebab bila Allah mencela Yahudi Mencela orang-orang Kristian -orang sebab mereka tidak mau mengamalkan apa yang ada dalam Taurat dan Injil. Walau aqamu Taurat wal Injil, kata Allah, kalaulah mereka melaksanakan apa yang ada dalam Taurat dan Injil, saya Allah akan lapangkan rezeki mereka, Allah akan selamatkan mereka, Allah muliakan mereka. Tapi mereka menangguhkan bukan mereka memindahnya. Tinggallah umat Islam. Umat Islam umat yang diberi kitab wahyu, Al-Quran yang sifat mereka tidak menangguh-nangguhkan yang sifat mereka amanah dalam hukum sekalipun mereka mungkin cuai dalam pelaksanaan ni tak semayang, kita tanya semayang kan wajib betul, semayang wajib, tapi itulah malas sikit, dia tak menafikan wajib artinya, orang Islam di sebalik fasik dia, dia masih lagi meletakkan hukum itu wajib, kalau ni asyik minum harap tak tahu ke haram, tahu haram nanti aku taubat lah, tahu haram kau ni -kau ni kau ikut tak tahu garang eh tahu aku dah jahos dulu tahu sebab aku dah beritahu ni tak berkat sebab tu duit ni aku buat bayi sambang je tak berkat macam pandai dia tahu kau tapi dia dia, dia masih melaksanakan ini yang disebut oleh Syam Dukadik kita nak luruskan balik hukum dengan cara beramal ada saya katakan orang yang tahu hukum tapi dia tak beramal dia masih terima rasuah kau kata awak tak tahu ke ini duit alam Tahu. Sebab tu duit ni kita tak bagi makan anak kita sah. Yang gaji bagi makan anak. Yang rasuah, ni lain. Takut tak berkat anak belajar. Tahu dia. Kadang-kadang kita -kadang, ni duit ni duit yang tak patut syariah ni. Kita dapat. Boleh tak kita buat hal lain? Kita buat jambang ke? Ha, ingat jambang tak apa. Kita buat ni ni. Dia takut nak pergi makan ke bini ke? Dia takut. Yang ni dia belanja kawan-kawan ni yang sama jahat dengan dia. Tak apa. Tapi untuk keluarga dia jangan. Nanti anak aku ni antah tahfiz ni payah apa Quran. Ayah apa ayah payah apa Quran tak apa ayah. Anak ni jangan. Cari rezeki baik. Macam musyrik muka Musyrik muka waktu Kaabah runtuh dekat banjir. Bila nak bina Kaabah balik, mereka siap-siap bagaimana? Keluarkan duit yang halal je, jangan duit yang haram. Ni kita nak bina Kaabah, takut Duit halal tak banyak, duit haram melambak. Sebab tu Kaabah tu tak siap Akhirnya tertinggal hijir terbuka. Dulu hijir tertutup. Hijir Ismail itu tertutup. Masuk dalam binaan Kaabah. Dek duit halal tak banyak, akhirnya terbuka kawasan hijir tu. Sempat buat tembok rendah macam tu. Yang lain cukup. Duit yang baik tak banyak. Sebab mereka takut bina Kaabah dengan duit haram. Takut. Jadi, menunjukkan ada manusia ni ada kesedaran agama dia. Macam saya sebut tadi ada orang Minum arak kita tanya arak haram Judi haram. Main pelacu eh ni kata tak baik Betul haram Nanti taubat lah Artinya hukum yang ada pada dirinya bengkok Maka luruskan balik hukum dengan mengamalkannya Dah tahu rasul haram tinggalkanlah. Dah tahu zina haram tinggalkanlah betulkan hukum balik dalam hidup kata Syah Abdul Qadir betulkan kamu dihukum dengan mengamalkannya bukan jadikan jadilah engkau penyanjung hukum kita penyanjung kita pula yang tolong beritahu orang jangan berhenti berhentilah menara berhentilah judi berhentilah daripada mengumpat berhentilah daripada fitnah orang berhentilah daripada sekian-sekian kita menyanjung pula hukum tolong beritahu Zohri ni nampak macam menyibuk tapi tidak kita bukan penyibuk kita penyanjung hukum Sehingga kita nak orang ikut hukum Allah Sebagaimana kita ikut Kita beritahu ini salah Tengok orang tak pakai tudung Kita beritahu salah awak ni Sebab kita penyanjung hukum Malah dia tak ada kaitan Kita bukan adik kita bukan kakak kita Ini kalau masuk neraka biar dia lah Tak tidak begitu Kerana orang beriman itu penyanjung hukum Mereka pendakwah Sebab itu mereka akan betulkan keadaan orang lain Walaupun tidak dituntut dan tidak dibayar gaji Kata kita tegur-tegur orang kau dapat gaji Dapat maki dia lah Tapi bila kita tahu inilah tugas dan tanggungjawab kita Menyanjung hukum Mengangkat hukum Sehingga kata Syahabdu Qadir Pelaksananya Dan kau lah pelaksana hukum Dan teman kepada hukum Dan kau juga menjadi fana dari kebiasaanmu Jadi kita pun ada kebiasaan kita Tapi bila ada hukum, hukum diutamakan Bukan kebiasaan kita tetapi kita biasa-biasa kita semua nak kata-kata ke orang ni, gelar orang. Seronok tapi berpikir hukum tak baik. Saya tiap-tiap hari, Ustaz, kawan-kawan saya ni saya panggil nama gelarang dia, Ustaz. Kita pun pakai ketawa. Tak ketawa. Berpikir balik hukum, tak boleh. Kita memanglah nak ketawa tapi takkanlah ketawa dengan cara ini.